Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih kerana menonton Vestal Vlog. Nama saya Fidano. InsyaAllah dalam video ni saya nak share dengan anda semua tentang penyakit Hepatitis B Kronik. Okey, Hepatitis adalah simply keradangan hati ataupun jangkitan pada hati yang boleh disebabkan oleh pelbagai sebab. Antaranya ialah disebabkan oleh jangkitan virus Hepatitis. Okey, virus Hepatitis pun ada macam-macam juga. Ada A, B, C, D dan E. Okey, tapi jangkitan daripada virus hepatitis B dan C boleh menyebabkan hepatitis kronik. Okey, apabila virus ni masuk dalam badan kita, sepatutnya sistem imun kita akan melawan virus tu. So sama ada sistem imun menang atau virus tu menang. Sebab kebanyakan pesakit hepatitis ni apabila masuk tu kuman dia tak ada apa-apa simptom. Tak ada demam, tak ada sakit, tak ada kuning ke, memang tak ada apa-apa simptom, tapi hanya boleh dikesan melalui ujian darah dan mendapati dia sudah ada hepatitis B kronik. Okey, kalau hepatitis B kronik, dia bermaksud kuman tu ada dalam badan seseorang tapi dia akan stay dalam badan dan tak mengakibatkan jangkitan pada orang lain. So dia tak menyebarkan virus tu pada orang lain lah. Okey, jadi dia ada empat kemungkinan yang boleh berlaku kepada kuman dalam badan orang tu. Okey, yang pertama dia boleh jadi fasa yang menjangkitkan. So dia boleh berjangkit kepada orang lain. Okey, yang kedua ialah dia akan stay je dalam badan macam tu, tak buat apa-apa, tak berubah, cuma menumpang saja dalam badan orang tu. Yang ketiga, sistem imun badan boleh lebih kuat daripada kuman dan membunuh semua kuman tersebut. Dan yang keempat, yang paling kita takut ialah dia boleh menyebabkan kerosakan hati, sirosis hati ataupun kanser hati. Jadi kita tak nak kan. So macam mana kita nak bantu pesakit-pesakit hepatitis B ni? Okey, selain daripada pantauan daripada doktor, itu juga boleh bantu dengan meningkatkan sistem imun orang tu. So saya ada tiga cadangan produk untuk tingkatkan imun, iaitu Vivix. Pertama, Vivix ialah campuran bahan-bahan yang sangat kuat daripada tumbuhan, yang kuat dengan antioksidannya, yang memang sangat bagus untuk meningkatkan sistem imun. Okay, yang kedua adalah Nutriferon. Okay, Nutriferon ni dia terbukti boleh meningkatkan interferon dalam badan. Okay, interferon adalah salah satu komponen sistem imun. Dan sekarang dalam perubatan moden pun mereka gunakan interferon sintetik untuk mengubat hepatitis B. Okey, dan juga yang terakhir ialah DTX Complex. Okey, DTX Complex ni ialah tonik hati dan sangat bagus untuk meningkatkan ataupun membina sel-sel hati yang sihat. Okey, jadi untuk dapatkan ketiga-tiga produk ni, boleh hubungi saya, Fida, di nombor telefon 012-621-1883 ataupun boleh hubungi mana-mana ejen yang berkongsi video ini dengan anda. Sehingga kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye.